Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Naqul wa billahi taufiq. Jadi pagi ini insya-Allah kita sambung baca kitab Fawaidul Fawaid dan kita sampai ke fasal yang ke-8. Kalau kita terjemahan muka surat 395. Kalau yang kita bahasa Arabnya 272. Tajuknya Daimumatu Salahil Qalbi, maksudnya melestarikan kebaikan hati. Maknanya islah hati itu dia kena berterusan. Ikhtiar dia supaya dia itu hati ini sentiasa baik. Itu kena ada ikhtiar dan usahalah. Kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala pada apa yang diterjemahkan di dalam kitab ini, dia kata apabila anda mampu menolak bisikan-bisikan buruk, ini khawatir, kan, terhadap hati, sejak pertama dia muncul dalam hati kita, maka selanjutnya juga akan teratasi. Kalau kita mampu tolak daripada awal lah, apa namanya, bisikan-bisikan buruk ni kan. Di tahapan seterusnya, kejahatan-kejahatan yang akan melanda tu dia diatasi lah. Namun, dia kata, jika anda menerimanya, itu akan menjadi buah fikiran. Dia akan jadi buah fikiran kalau kita biarkan dia mula masuk meresap dalam fikiran kita, dia akan jadi buah fikiran. Dia akan jadi idea yang berkembang dan berubah. Lalu dia akan menjadi satu kehendak. Ni bahaya. Setelah kehendak itu dan idea itu bekerja sama untuk mencuba menggerakkan anggota badan. Lepas itu dia akan gerakkan anggota badan kita agar merealisasikan, melaksanakan angan-angan tadilah. Maksud angan-angan buruk tadi. Ini bahaya dia. Jika anda tidak menggerakkan anggota badan, kan, tak buat, maksud dia tak melaksanakan, maka idea dan kehendak tersebut akan kembali ke dalam hati pula. Lantas dia menjadi angan-angan. Dorongan-dorongan syahwat dan kecenderungan kepada apa yang diinginkan oleh idea tersebut atau kehendak tersebutlah. Ini. Kemudian katanya rahimahullah, telah dimaklumi bahawa memperbaiki bisikan hati lebih mudah daripada memperbaiki buah fikiran. Kita nak sebab bisikan hati ni mudah kita nak tolak. Jangan hadirkan dalam diri kita, tolak. Dengan cara dengan fikir benda yang baik-baik lah, benda yang lain. Memperbaiki buah fikiran lebih mudah daripada memperbaiki kehendak. Yang paling berat ni kehendak. Memperbaiki kehendak lebih mudah daripada memperbaiki perbuatan yang terlanjur rosak. Sebelum jadi perbuatan, kita ubah kehendak tadi. Dia mari tahap-tahapan, ini tak jadi sekaligus. Dia mari bertahap-tahapan kejahatan tadi. Macam mana talbis iblis dia menggoda kita kan? Ya, nasallallahu alaihi, semoga Allah lindung dan jaga kita lah daripada khawatir lintasan-lintasan yang buruk. Dia akan datang. Cumanya Allah akan beri kepada kita kekuatan untuk menolak bisikan-bisikan buruk ini. Dan memperbaiki perbuatan yang rosak itu lebih mudah daripada menghilangkan kebiasaan. Allah musta'an. Jadi bila dah biasa melakukan suatu benda yang maksiat dan dosa tadi, tak ada anggap tak ada apa-apa. Contohnya orang yang tahu tentang hukum merokok adalah haram. Jadi biasa, dah jadi kebiasaan dia. Jadi tak ada apa-apa. Kan? Benda tu dia dengar masuk sini, keluar sini. Itu juga dengan perkara-perkara dosa yang lain. Bila dah menjadi satu kebiasaan, dia amat sukar untuk dibuang adat kebiasaan tadilah. Dia akan jadi step yang kedua lebih payah daripada yang pertama, yang ketiga lebih payah daripada yang kedua, yang keempat lebih payah daripada yang ketiga, begitulah yang seterusnya sehingga dia jadi kebiasaan. Maka ini sesuatu yang amat sukar untuk kita atasi. Jadi kata Ibn Qayyim lagi rahimahullah ta'ala, dia kata terapi terampuh untuk mengatasi hal itu adalah sibukkan diri kita dengan memikirkan sesuatu yang bermanfaat
dan meninggalkan yang tidak bermanfaat. Jadi kita, Allah Ta'ala beri kepada kita akal yang waras sebelum berfikir. Mana perkara yang boleh mendatangkan manfaat kepada kita, mana perkara yang boleh mendatangkan mudarat kepada kita. Kita boleh berfikir dengan waras, panjangkan fikiran kita. Bismillah ta'ala. Sebab memikirkan sesuatu yang tidak bermanfaat adalah pintu bagi segala keburukan. Kan kita duduk saja, kita fikir nak buat apa. Oh, fikir, nak tengok ni, nak tengok tu, nak buat tu. Jadi tiba-tiba hadiran diri kita adalah fikiran yang tak baik. Maka dia akan jadi sesuatu yang lestari lah. Berkesinambungan. Jadi bahaya. Sebab siapa saja yang memikirkan sesuatu yang tidak bermanfaat akan terluput. Yang berfikir sesuatu yang tidak bermanfaat akan terluput dari sesuatu yang bermanfaat. Dia pasti. Kan? Bila kita masukkan yang baik, kan? Maka yang baik ialah dari situ. Contohnya, gelas ni. Kita masukkan susu. Susu penuh susu kan. Tiba-tiba kita nak masukkan kopi. Bila kita masuk kopi, dia susu akan berubah jadi kopi lah. Jadi apa, kuning, terusnya dia kuning, akhirnya kehitaman, coklat, kehitaman tu jadi hitam kopi. Ya, sebab apa yang masuknya adalah kopi, dia akan keluarkan yang sebelumnya. Dia akan keluarkan yang sebelumnya. Ini bahaya. Kemudian, dengan kata lain, ia telah mengabaikan yang lebih bermanfaat demi meraih sesuatu yang tidak bermanfaat. Itu yang terjadi. Buah fikiran, dia kata, bisikan hati, kehendak, hal-hal yang harus diutamakan, diperhatikan untuk anda perbaiki lah diri kita tu lah. Kan? Kita kena tengok pada buah fikiran kita, bisikan hati, kehendak kita dan cita-cita kita, angan-angan tadi kena fokus di situ. Utamakan di situ dengan tujuan untuk memperbaiki diri kita. Ataupun kita nak memperbaiki buah fikirannya. Sebab semua itu merupakan inti dan hakikat diri. Inti dan hakikat diri anda. Dia kata, inti dan hakikat diri anda ini merupakan sarana untuk mendekatkan diri anda kepada Rabb, kepada Allah Jalla wa'ala. Ini. Atau sebaliknya, ia akan menjauhkan anda dari Allah. Jadi, hakikat diri kita ni. Yang dalam diri kita apa dia? Buah fikiran, bisikan hati, kehendak, cita-cita. Kan? Dia akan menjadikan sama ada kita dekat kepada Allah Azza wa Jalla ataupun dia akan menjauhkan kita daripada Allah Azza wa Jalla. Namun, anda tidak akan pernah memperoleh kebahagiaan kecuali dengan mendekatkan diri kepadanya. Kan memang tak akan dapat bahagialah orang yang menjauhkan diri daripada Allah Ta'ala. Confirm. Tak akan ada kebahagiaan. Walaupun dia ada kemewahan dunia dan sebagainya, tapi jiwa dia tak ada. Ya. Confirm. Tanyalah orang kafir mana kan kalau kita nak buat apa nama, contohnya nak buat bancian ke, ya, nak tengok macam mana kebahagiaan jiwa, kekayaan dia banyak ni, apa dia tujuan matlamat dia. Kalau selama ni mereka bahagia? Tentunya tidak. Baik. Dia kata, namun anda tidak akan pernah memperoleh kebahagiaan kecuali dengan mendekatkan diri kepada Allah dan menggapai keredaannya. Anda justru akan mendapat kesengsaraan jika anda jauh darinya atau dia murka kepada anda. Ini jelaslah. Disebut dalam banyak ayat-ayat Al-Quran kan. Kalau kita menjauhkan diri kepada Allah Ta'ala, maka kita akan dapat kesempitan hidup lah. Sebagaimana firman Allah, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati Allah, maka baginya kehidupan yang sempit dan jauh dia daripada Allah Jalla wa'ala. Orang yang memiliki bisikan hati dan idea pemikiran yang kotor dan hina, maka semua tindakannya itu hanya akan menghasilkan hal yang kotor dan hina lah.
Itu yang terhasil sebab fikiran itu. Yang zahirnya itulah dia. Oleh kerana itu, janganlah sekali-kali anda memberikan kesempatan kepada syaitan untuk menempati ruang fikiran dan kehendak anda. Kita usaha tolak dengan perintah, dengan apa? Pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan biarkan dia bertahta dalam fikiran kita. Jadi tidak ada yang dapat membantu kita kecuali Allah lah. Berdoalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa dia yang akan membantu dan menolong kita lah. Sebab ia akan merosak fikiran dan kehendak anda. Kalau syaitan yang masuk dalam fikiran kita, dia akan rosakkan fikiran kita, dia akan rosakkan kehendak kita. Kan? Dengan kerosakan yang sulit untuk diperbaiki. Subhanallahil-azim. Allah musta'an. Ia juga membisikkan berbagai macam busuk bisikan buruk dan idea yang membahayakan anda. Sama ada bahaya di dunia ataupun bahaya di akhirat. Ataupun bahaya kedua-duanya sekali. Bahkan ia akan menghalangi anda untuk memikirkan hal yang bermanfaat bagi diri anda. Kerana fikiran telah dikuasai, diselimuti oleh bisikan-bisikan syaitan, maka macam mana kita nak fikir benda yang boleh bermanfaat untuk dunia dan akhirat kita lagi? Ya, ini sesuatu yang bahayalah. Dengan memberi kesempatan kepada syaitan untuk menempati ruang dan fikiran kehendak anda, ruang fikiran dan kehendak anda, dia kata, berarti anda telah membantu musuh Allah ini untuk menguasai diri anda. Jaga. Jangan beri ruang pada dia. Okay? Mohonlah pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghalangi syaitan daripada menempati dalam fikiran kita. Dengan menempatkannya di hati dan nurani anda, sehingga ia dapat menguasai jiwa anda dengan begitu mudah. Hidup mengikut telunjuk syaitan. Wal'iyadzubillah. Nas'alullah al-afiyah. Dalam kondisi seperti ini, perumpamaan anda dengan syaitan adalah seperti pemilik penggilingan yang sedang menggiling biji-bijian berkualiti tinggi. Biji-bijian yang cantik, yang elok lah. Ya? Lalu ia itu penggiling itu, pengisar lah kita panggil pengisar kan, untuk mengisar biji-bijian itu, ditatangi oleh seorang yang membawa sepikul tanah, kotoran binatang, arang dan sampah sarap untuk digiling di penggilingan itu. Yuk mari benda tu. Jika pemilik penggilingan menghalangi orang itu agar tidak meletakkan apa yang dibawanya ke dalam mesin penggiling, maka alat penggiling itu tetap akan menggiling biji-bijian yang bermanfaat baginya. Jelas, faham kan? Tapi jika ia membiarkan orang itu memasukkan apa yang dibawanya ke dalam alat penggiling, nescaya semua materi itu akan merosak biji-bijian yang tengah digiling di dalamnya. Voilà. Buat contoh yang mudah. Akibatnya tepung-tepung yang keluar daripada penggilingan itu menjadi rosak. Tak boleh digunakan lagi dah, dibuanglah. Kan? Padahal ada kotoran binatang, ada sampah sarap, ada kayu, ada pasir. Itu nak makan. Jadi mengenai bisikan yang ditanamkan oleh syaitan dalam jiwa manusia, hal itu tidak terlepas daripada 6 bentuk berikut, kata dia. Yang pertama, bisikan tadi. Bisikan syaitan yang dimasuk dalam jiwa manusia tu, dia akan membuatkan manusia memikirkan sesuatu yang telah terjadi dan yang sudah dialami. Ya, sehingga dia pun berkata, seandainya saja tidak terjadi hari ini, kalau tak jadi betul bagus. Kalau, malah. Yang kedua, ia akan membuat manusia memikirkan sesuatu yang belum terjadi. Hingga dia jadi gundah gulana, jadi susah hati. Fikir benda yang belum berlaku. Hingga dia terfikir, seandainya itu terjadi, macam mana nanti keadaan? Kalau jadi macam ni, macam mana? Jadi susah hati. Macam tu, ini bisikan syaitan. Tengok macam mana jarum dia kan, begitu halus.
Yang ketiga, dia akan membuat manusia memikirkan macam-macam perbuatan keji dan haram. Macam mana nak melepaskan dia kalau jadi macam ni? Macam mana nak buat? Kena buat macam ni lah. Tak kira lah, benda haram ke halal ke. Nak buat lah. Selamatkan dia. Tengok. Yang keempat, dia akan membuat manusia memikirkan khayalan-khayalan yang batil. Khayalan-khayalan dan angan-angan yang tidak nyata. Hari. Yang kelima, dia akan membuat manusia memikirkan perkara-perkara yang batil. Tengok. Sebenarnya. Kalau bisikan itu dia dah tanam dalam jiwa, dalam diri, dalam fikiran kita. Mohon pertolongan Allah Ta'ala dijauhkan daripada bisikan syaitan ini. Supaya kita diselamatkan di dunia dan juga di akhirat. Yang keenam, membuat manusia memikirkan macam-macam perkara yang tidak diketahui dan tidak dapat dijangkau akalnya. Kita akan fikir benda-benda yang tak wujud, benda yang tak realiti. Yang ni syaitan membisikkan idea-idea yang tidak ada habisnya dan tidak ada akhirnya, sehingga bisikan-bisikan itu akan terus menjadi sesuatu yang menyibukkan fikiran dan lamunannya. Allah. Ya? Ringkasnya, untuk mengetahui bisikan syaitan itu, anda harus menyibukkan fikiran anda dengan mengetahui hal-hal yang wajib anda ketahui, seperti tauhid dan segala tuntutannya. Sudah menghadiri majlis-majlis ilmu. Ya? Berikan masa kita yang lebih untuk akhirat kita, untuk kebaikan kita dengan ilmu pengetahuan tadi kan. Yang mana kita tahu ilmu itu mengangkat darjat seseorang. Seperti mana kata penyair, ya, kata hukama, al-ilmu yarfa'u baital izzi wa syarafi. Ilmu itu mengangkat rumah ketinggian dan kemuliaan. Ilmu itu. Wal jahlu yahdimu baita. Ya, maknanya kejahilan itu dia meruntuhkan rumah ketinggian dan kemuliaan. Dan segala tuntutan tauhid tadilah, dengan memikirkan kematian dan peristiwa-peristiwa yang akan terjadi sesudahnya. Yang ini kematian itu maknanya dia sepatutnya ingatan kematian itu berada di hadapan mata kita sentiasa. Sebab kita tak tahu masa terakhir kita kan. Mungkin sedang kita bercakap, mungkin sedang kita makan, minum, solat. Ya? Masa itulah datangnya malaikat maut yang diperintahkan oleh Allah untuk habiskan nyawa kita. Sebab dah sampai masa dia, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan tidak siapa di antara kita yang tahu saat terakhirnya. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak tahu saat terakhirnya. Kalau Rasulullah tahu, Rasulullah akan panggil Abu Bakar duduk dekat sini, orang yang paling sahabat Rasulullah cintai, yang Nabi SAW paling cintai. Terus Nabi akan kumpulkan sahabat-sahabat dekat dia, duduk dekat dia nak bagi pesan dan sebagainya. Tetapi tak sempat pun Nabi nak ucap selamat tinggal kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Itu juga dengan sahabat-sahabat yang lain. Sebab Nabi tak tahu bila berakhirnya kehidupan Nabi SAW. Cumanya Nabi diberi isyarat bahawa masanya telah tiba. Dalam firman Allah Ta'ala, "Idza jaa nasrullahi wal fath, idza jaa nasrullahi wal fath." Bila telah datang kepada kamu, bila telah datang nasrullah, pertolongan Allah dan kemenangan. Kata Abdullah bin Abbas, itu adalah ajal Rasulullah SAW yang Allah Ta'ala khabarkan kepadanya, kematian dia. Jadi kematian kita ini anytime. Bila-bila kita tak tahu. Ya, masalah. Tiba-tiba adalah umur yang begitu muda. Kan? 20-an, 30-an, 40-an, 50-an. Tiba-tiba masa kita dah habis dalam keadaan kita sibuk dengan dunia. Sibuk dengan perancangan-perancangan dunia. Dan sibuk dalam realisasikan kehendak dunia kita. Tiba-tiba akhirat kita abaikan. Maka yang ada hanyalah penyesalan yang tidak akan berkesudahan. Ya. Kita lupa untuk beramal untuk akhirat kita. Ya ghafilan 'anil 'amal wa gharrahu tulul amal. Wal mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul 'amal. Wahai orang-orang yang lalai daripada beramal beribadah. Ya. Ditipu oleh panjang angan-angan dia.
tiba-tiba mati datang, maka jadilah kuburnya itu sebagai peti bagi amalannya. Itu yang dia bawa. Itu yang akan kita akan bawa ke alam barzakh tadi sebagai bekalan kita, amalan kita. Amalan baik kita bawa, amalan tak baik pun kita bawa. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Nah, terlupakan kematian. Kan? Kata seorang penyair dalam menasihati seseorang, Ya Abdullah, kam yarakallahu 'asiya harisan 'ala ad-dunya wa lil mauti nasiya. أنسيت لقاء الله واللحد والثرى ويوما عبوسا تشيب فيه النواصي ولو أن الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. Wahai hamba Allah, kata penyair inilah menasihati, berapa banyakkah Allah lihat engkau melakukan dosa, yang engkau begitu tamak dengan kekayaan, kemewahan dunia, tetapi engkau lupakan kematian. Adakah engkau lupa pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala dan pertemuan kamu ataupun masuknya kamu lupa hari masuk kamu ke liang lahat dan kamu ditimbus dalam tanah. Adakah engkau lupa pada hari yang akan menyebabkan kanak-kanak tadi menjadi beruban kepala dia? Dan hari yang semua manusia dalam keadaan takut, gelisah dan ada yang bermuka masam. Kalaulah dunia ini kekal untuk selama-lamanya, nescaya Rasulullah akan kekal selamanya. Tetapi dunia ini akan binasa, dan akan binasalah segala nikmat dunia ini. Yang tinggal, yang akan dibawa hanyalah dosa-dosa dan maksiat. Inilah yang dilupakan. Jadi maknanya memikirkan tentang peristiwa-peristiwa tentang kematian, apa nama yang terjadi sesudah kematian itu, apa yang akan berlaku pada kita. Ini kita kena fikir, kita renung. Kemudian syurga ataupun neraka tempat kita, ke mana kita nak pilih. Kan? Pilihan itu bukan di akhirat, pilihan itu di dunia. Nak pilih syurga, nak pilih neraka, pilih di sini. Bukan pilih di sana. Di sana bukan tempat pilihan. Di sana adalah tempat untuk menerima balasan. Di sini tempat untuk kita membuat pilihan. Pilihlah. Kan? Dengan benarlah. Atau dengan memikirkan bencana-bencana yang justru bisa timbul daripada amalan soleh. Ya? Dan cara-cara menghindarinya. Itu semua dalam bidang pengetahuan dan pemikiran. Ya? Jadi bila kita buat amal soleh adalah ujian-ujian yang akan menimpa kita. Jadi macam mana kita nak mengatasinya? Sedang dalam bidang keinginan dan tekad yang kuat, caranya adalah menyibukkan diri pada keinginan-keinginan yang bermanfaat dan mengabaikan berbagai keinginan yang berbahaya bagi diri anda. Nah, dan itu lagi Ibn Qayyim. Orang-orang arif berpendapat, orang arifnya orang bijak pandai lah, berpendapat bahawa angan-angan melakukan pengkhianatan dan menyibukkan fikiran dan hati untuk melaksanakannya, untuk merencanakannya adalah lebih berbahaya bagi hati daripada perbuatan khianat itu sendiri. Angan-angan tu lebih bahaya daripada perbuatan khianat. Apalagi jika perbuatan khianat ini terjadi tanpa ada rencana sebelumnya. Jadi tiba-tiba. Jadi yang ada angan-angan tu lebih berat lah. Sebab kata dia memikirkan pengkhianatan, menyibukkan hati. Memikirkan tentang pengkhianatan itu menyibukkan hati, memenuhinya dengan berbagai fikiran kotor dan menjadikan idea buruk itu sebagai cita-cita dan tujuannya. Bahaya kan?
Dalam kehidupan nyata, anda dapat melihat perumpamanya seperti seorang raja. Ini contoh analogi yang dibuat oleh Ibn Qayyim rahimahullah untuk kita faham betul-betul kaedah. Ya, kaedah macam mana kita nak tangani diri kita sendiri yang daripada dimasuki oleh fikiran dan bisikan-bisikan jahat ini. Dia kata, anda dapat melihat perumpamaannya seperti seorang raja yang dikelilingi para pengawal dan para pelayan. Dan salah seorang di antara mereka ada yang ingin mengkhianati raja di kalangan pelayan tersebut. Pengawal atau pelayan itu, dia pun sibukkan hati dan fikirannya untuk melakukan pengkhianatan. Cuma nak buat ni. Strategi dia macam mana, taktik dia macam mana. Namun demikian, dia masih tetap melayani dan menunaikan tugas-tugasnya. Walaupun hati dia tu dia fikir macam mana nak buat khianat kat raja ni. Tapi dia mesti lagi melaksanakan tugas dia sebagai pelayan. Manakala sang raja apabila dia mengetahui rahsia dan maksud jahat pengawalnya tersebut, nescaya dia akan murka kepadanya. Pastilah raja tadi murka. Walaupun dia ni dah buat sambil dia buat baik pada raja, tapi raja dah tahu jahat dia tadi, maka raja akan marah dia, raja akan kutuk dia, benci dia. Raja akan hukum dia dengan hukuman yang setimpal. Raja juga akan membencinya melebihi kebenciannya terhadap pelaku kejahatan yang paling keji. Tapi hati dan batinnya tetap setia kepada raja. Kepada raja tadi lah. Jadi raja akan benci orang pertama tadi lebih daripada raja benci kepada orang yang duduk jauh pada dia. Okay? Tapi maknanya orang ni buat jahat. Tapi raja tak jumpa dah. Bukan duduk dekat dengan raja. Buat jahat, bantah raja, tapi hati dia tetap setia pada raja. Hak nombor dua ni lebih baik daripada orang yang pertama tadi lah. Lebih ringanlah hukumannya daripada orang yang pertama tadi. Orang pertama tidak sampai mewujudkan perkhianatannya kepada sang raja. Dia tak sempat buat pun khianat dia, raja tahu. Raja dah jatuhkan hukuman pada dia, sama ada hukuman mati, tak kisahlah apa-apa. Kerana ia memang tidak mampu melakukannya. Namun hatinya dipenuhi dengan keinginan untuk selalu melakukan perkhianatan. Nak fikir dia nak buat, tapi tak mampu nak buat. Sedangkan orang yang kedua tadi yang duduk jauh dia buat jahat. Dia bantah raja, lawan raja, tapi dia setia. Maksudnya dia bantah, tapi dia setia kepada raja. Kan? Ia memang melakukan kejahatan tu, yang dalam dia buat juga. Namun hatinya tidak menginginkan hal itu. Dia bukan nak bantah raja, bukan nak lawan raja. Tapi dia nak buat benda yang salah tadi. Maksud dia. Dia juga tidak memiliki niat untuk melakukan pengkhianatan atau terus-menerus berbuat jahat. Kerana itulah orang yang kedua ini lebih baik dan lebih ringan hukumannya daripada orang yang pertama tadi. Ini dia buat analogi, mudahlah bagi kita. Banyak tentang orang yang sibukkan fikirannya dengan perkara kotor dan jahat ni. Dengan orang yang buat kejahatan secara spontan tanpa merencanakan. Pada prinsipnya, hati memang tidak boleh lepas daripada berbagai macam fikiran. Itu jelas. Entah fikiran mengenai kepentingan akhirat dan kemaslahatannya, atau kepentingan duniawi dan kehidupannya, atau was-was dan angan-angan kosong, atau hanya anggaran-anggaran, andaian-andaian saja. Maknanya hati dia tak akan lepas dalam perkara ni. Apa yang akan masuk dalam fikiran dia tadi? Pada huraian ini di atas telah diterangkan bahawa hati atau jiwa manusia itu bagaikan alat pengisar. Alat untuk mengisar biji-bijian. Jadi tepunglah. Ya? Yang menggiling apa saja yang dimasukkan ke dalamnya. Atau hati atau jiwa kita ni, kita ingat dia macam pengisar lah. Alat mesin pengisar, penggiling. Dia akan giling, akan kisar apa saja yang masuk dalam dia. Voilà. Jika anda memasukkan biji-bijian penggiling itu akan menggiling biji-bijian tersebut. Begitu juga jika anda memasukkan ke dalamnya adalah pecahan kaca, kerikil dan kotoran binatang,
alat itu pun akan menggiling benda-benda tersebut. Dia akan giling juga. Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan hati layaknya sebuah alat penggiling. Dan dia pula yang memiliki serta menjalankannya. Allah jadikan hati kita ni. Allah jadikan hati kita ni seperti alat penggiling. Fikir tu. Dan dia pula yang memiliki serta menjalankan alat penggiling tadi. Allah Ta'ala. Dia menugaskan satu malaikat dalam mengurus hati setiap hamba-Nya, supaya dapat memasukkan sesuatu yang bermanfaat untuk digilingnya. Yakni bisikan-bisikan kebaikan. Malaikat akan bisik benda-benda baik kepada kita. Buat benda ni, gini, solat, sunat, solat, sebagainya. Sedekah. Syaitan pula gini kan. Dia juga mengutus satu syaitan kepada mereka, iaitu untuk memasukkan benda-benda berbahaya ke dalam hati manusia untuk digilingnya. Mana yang mendominasi, itulah dia. Dia akan dapat tadi. Maka dari itu, sesekali malaikat yang memutar alat penggiling itu dan sesekali syaitan yang memutarnya. Sekali-kali boleh ke malaikat, sekali-kala boleh ke syaitan. Biji-bijian yang dimasukkan oleh malaikat menjanjikan kebaikan dan pemenuhan janji baik dari Allah. Sedangkan biji-bijian yang dimasukkan oleh syaitan menjanjikan keburukan dan pengingkaran terhadap janji Allah. Mengenai tepung yang dihasilkan, ia bergantung pada jenis biji-bijian yang lebih dominan di antara keduanya. Kalau masuk yang baik, baiklah yang keluar. Kalau masuk yang kotor, kotorlah yang keluar. Itulah dia. Mudah kita faham kan? Kemudian, seseorang tidak akan dapat memasukkan benda-benda yang kotor ke dalam alat penggiling selama mana alat penggiling itu bekerja dan dipenuhi oleh biji-biji yang bermanfaat. Tak boleh nak masuk. Kotor tadi. Ya? Tetapi jika pemilik penggilingan mengabaikan dan tidak menjaganya itu, maka orang itu dapat langsung masukkan benda-benda kotor di bawahnya ke dalam penggiling tadi. Maka habis masalah. Pungnya. Jadi, apabila pemilik penggilingan membiarkan penggilingannya, tidak merawatnya, dan tidak memenuhinya dengan biji-bijian yang bermanfaat, maka pada saat itulah musuh mendapatkan peluang untuk merosak penggilingannya itu. Atau menggiling apa saja yang dibawanya dengan penggiling tersebut. Kerja musuh ni apa dia? Kerja musuh ni buat kekotoran dan kerosakan. Itulah dia ada siapa tadi. Hal yang demikian dapat dilakukan untuk mempertahankan kebaikan penggilingan itu. Jadi penggilingan itu analogi lah. Yang merupakan analogi daripada hati itu. Hati itu maknanya dikiaskan kepada penggiling pengisar tadi lah. Jadi hal yang dapat dilakukan pada untuk tetap pertahankan dia, kebaikan dia, adalah dengan mengerjakan hal-hal yang bermanfaat. Sedangkan hal yang dapat merosak penggilingan itu secara total adalah disibukkan oleh hal-hal yang tidak bermanfaat. Nasallallahu al-afiyah. Ya Allah musta'an. Baik, dia kata betapa indah ucapan seorang bijak berikut. Dia kata apa? Ketika aku benar-benar menyedari bahawa simpanan kekayaan berisiko musnah, dan aku yakin bahawa ia pasti musnah, maka saat itu juga aku berpaling dari semua simpanan itu pada sesuatu yang tidak diperselisihkan lagi oleh kaum kecendiakawan, bahawa ia merupakan simpanan kekayaan yang paling bermanfaat, mata pencarian yang paling baik dan perniagaan yang paling menguntungkan, iaitu hati yang bersih. Ini yang paling mahal, paling berharga, hati yang bersih. Segala kekayaan yang dimiliki selain hati yang bersih ini, maka dia hanya fata morgana sahajalah. Hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita memohon pertolongan.
Kemudian kata Ibn Qayyim lagi fasal yang ke-9, jalan lurus. Ya? Jalan yang lurus. Istiqamat tariq. Jalan yang lurus. Dia kata, siapa saja yang menginginkan bangunan yang tinggi, hendaklah ia memperkukuhkan dan memperkuatkan asasnya, dasarnya. Konkret itu kena kuat lah. Piling itu kena dalam lah. Kan? Besi dia kena banyak lah. Serta merawatnya dengan saksama. Cek dia dengan betul-betul. Dia punya pondasi, dia punya asas dia tadi. Kenapa nak buat bangunan tinggi kan? Macam bangunan apa? Don Berazak yang tinggi itu kan. Mesti dia punya asas itu padu dan kuat dan kukuh. Dia punya piling dalam dan banyak tadi kan. Tiang-tiang dalam tu. Sebab tegaknya satu kan gantung pada kekuatan dan keteguhan pondasinya. Kalau kita buat rumah kita punya konkret tak kuat, retak sana retak sini lah. Akhirnya dia membahayakan kita. Lalu dinding tadi boleh roboh dan menimpa kita sendirilah. Nasallallahu. Berdasarkan hal itu, amal perbuatan dan darjat yang diraih kerana melakukan perbuatan tersebut laksana sebuah bangunan. Kemudian dia kata, amal perbuatan dan darjat yang diraih kerana melakukan perbuatan tersebut laksana sebuah bangunan dan iman laksana pondasinya. Perbuatan tu bangunan. Iman tu dia punya asas dia, dasar dia. Apalagi pondasinya kuat, nescaya bangunan itu akan sanggup menanggung beban dan dapat menjulang tinggi. Kalau asas dia kuat lah. Jika bahagian daripada bangunan itu rosak, pasti kerosakan tersebut akan mudah diperbaiki. Namun, apabila pondasi bangunan itu tidak kuat, nescaya ia tidak akan dapat dibuat menjulang tinggi dan tidak akan bertahan lama. Jika ada salah satu pondasi rosak, maka robohlah bangunan tersebut atau minimal hampir berdampak demikian. Orang yang arif memusatkan perhatiannya pada perbaikan dan penguatan pondasinya, iaitu asas dia lah. Ada pun orang yang bodoh yang hanya terfokus untuk meninggikan bangunan itu saja tanpa memerhatikan pondasinya atau dasarnya, sehingga bangunan tersebut mudah sekali roboh. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 109. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير على تقوى من الله ورضوان خير من أسس بنيانه على أمن أسس بنيانه على شفا جرف نار على شفا جرف نار فانهار به في نار جهنم فانهار به في نار جهنم. Maksudnya, maka apakah orang-orang yang mendirikan bangunan masjid di atas dasar takwa kepada Allah dan keredaannya lebih baik, atau orang yang mendirikan bangunannya di tepi jurang yang runtuh, lalu bangunan itu roboh bersama-sama dengan dia ke dalam neraka Jahannam? Iman sebagai pondasi bangunan amal. Iman, kan? Asas, dasar, konkret, amalan adalah bangunan dia. Ibarat daya tahan tubuh manusia. Apabila daya tahan tubuh kuat, maka itu akan mampu menggerakkan badan dan menolak berbagai macam penyakit yang datang. Akan tetapi, jika daya tahan tubuh lemah, maka lemahlah pula kemampuan gerak tubuh dan berbagai penyakit pun akan mudah menyerangnya. Maka dirikanlah bangunan anda di atas pondasi
iman yang kuat. Sebab apabila terdapat kerosakan pada bahagian atau atas permukaan bangunan tersebut, maka anda lebih mudah memperbaikinya daripada memperbaiki kerosakan pondasi bangunan. Jadi maknanya hakikatnya tak boleh nak ada bagilah pondasi dia, kena runtuh habislah bangunan tu, baru boleh buat pondasi lain. Itu. Baik, kemudian dia kata agar bisa berperanan sebagai pondasi, maka iman berperanan sebagai asas dasar, maka iman harus memenuhi dua hal. Yang pertama, mengenal Allah Subhanahu wa taala, perintahnya, nama-nama dan sifat-sifat dengan cara yang benar. Dan kedua, hanya tunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, tidak kepada yang lainnya. Jadi inilah dia maknanya apa yang dapat kita bincangkan baca pada pagi ini. InsyaAllah selebihnya kita akan sambung lagi lah pada masa yang akan datang. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.